Assalamualaikum. Hari ni kita nak tukar nindai bearing. Ada Y15 sebiji. Tak pernah tukar nindai bearing sampai ke kilometer 51 ribu lebih kilometer. Tak pernah tukar nindai bearing. Tapi jaga minyak enjin sahaja. Minyak enjin Yamalup, Yamalup botol biru. Kita tengok dia punya meter, 51,696 kilometer. Ya, kita tapi ni dia bearing tak bising lah, tak bunyi bising apa. Ha, ni kita nak buka tengok, nak tukar ni dia bearing. Jom kita buka tengok macam mana keadaan ni dia bearing dia. Buka skru, kita buka semua skru dia, buka puting pula kok korek git. Tuit. Tengok, tak tepi. Buka skru dia. Minit dah. Buka. Jom kita tengok yang habis. Okey, syap dalam keadaan cantik ya. Cantik lagi, bearing pun sangat cantik. Syap bekas hitam tu biasalah. Bekas hitam tu dia akan lekat. Janji dia tak makan dan tak celak. Ni bearing kita tengok, kita pakai NTN lah. NTN Japan. NTN Japan. Okey. Okey, selesai tukar ni dia bearing baru. Jadi yang ni dia bearing lama, elok, tak ada masalah apa, sharp elok, warna hitam je. Tak ada calang apa. Masih okey. Kesimpulan dia, jaga minyak hitam, tukar oil filter original dan tengok cara tunggangan. Sekian.